Iaitulah hukum orang berkahwin tidak bersama. Itu bahasa belapik tidak bersama. Bahasa jelas supaya tak tak keliru tidak melakukan jima. Dia akan nikah saja. Macam sebagai orang panggil ini dipanggil nikah gantung. Nikah gantung ada juga orang Malaysia ni dia guna nikah khitbah. Ha, saya tak setuju dengan istilah Nikah khitbah lah. Khitbah tu bukan kahwin. Itu baru meminang. Apa nikah khidbah pula? Lah, dia panggil kalau kata orang Melayu guna istilah betul, nikah gantung. Maknanya dia sudah akad nikah tapi digantung perhubungan. Tunggu dulu, bertaruh berkena-kena dulu. Baik, kalau orang ni sudah akad nikah dan dia tak sempat bersama. Kan ada berlaku kes. Nikah satu hari, esok mati. Suami mati. Ah, maka apa hukum isteri tu? Kena edah ke tak ada edah? Dia itu kalau suami mati Lain hukum Dia kahwin Tak sepak bersama Tak ngam Bercerai Tak kira lah esok ke berapa hari ke Sebulan dua bulan Ada edah tak ada edah Tidak ada edah Dia berkahwin Dia tid, tid, pernah tidur sebilik Tidur sebilik Tapi suami tidur kot ni bini bantal lain apa ini, isteri atas katil, suami bawah katil contohnya tapi satu bilik tak pernah ada perhubungan tak pernah perhubungan suami isteri apa hukum? ada edah ke tidak? Nah, ini khilaf ulama' tengok saya akan huraikan seringkah mungkin dalam tafsir ayat ini insyaAllah nah, jelahlah tuan-tuan يا ايها الذين امنوا اذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم عليهن من عده تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا banyak juz ayat tu dalam tu tu kalau kita nak panjang boleh je tapi tafsir kita ni kita ambil ringkas je ambil yang asah je ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang yang beriman jadi ayat ini dituju pada siapa ditujukan kepada orang yang beriman apa munasabah ayat ini? Kenapa Allah Ta'ala bawa ayat ini dalam cerita Ahzab ini? Dengar tuan-tuan. Pencatat, tulis cepat sikit. Lama zakarallahu ta'ala kisata Zaid wa Zainab. Kita dah dengar cerita Zaid dengan Zainab. Perceraian di antara dua suami isteri yang tidak serasi ini. kanat madkhulan biha. Zaid dengan Zainab walaupun begitu mereka telah pun bersama bersama sebab itu bila Zaid cerai Zainab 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 beridah Nabi sallallahu alaihi wasallam dikahwinkan oleh Allah azza wajalla ba'da qida'i iddatiha Allah taala zawwajnakaha ba'da selepas selesainya iddah ha, maka ayat ini satu lagi hukum Tuhan nak cerita kepada kita At-talaku qabla al-masis Ini bahasa Arab At-talaku qabla al-masis Cerai sebelum bersama Sebelum berstubuh Senang macam tu. Maka hukumnya Anha la iddata alaiha Tidak ada iddah Maka ayat ini Datang ayat 49 ini Satu undang-undang Menyatakan hukum Orang yang berkahwin Yang tak sepak ber berstubuh bermunasabah hudus talak Zaid bin Harisa dengan Zainab supaya uh, masyarakat boleh faham perkahwinan itu ada kesan dia apabila bersama bila suami isteri bersetubuh baru ada kesan kalau tidak tidak ada kesan yang banyak kita cuba tengok dalam ayat ini secara ringkasnya insya Allah baik pergi kepada ayat yang pertama Allah panggil siapa? Ya ayyuhallazina amanu. Haa. wahai orang beriman. Dalam ayat lepas ana ada sebut kata-kata imam ulama tafsir besar di kalangan sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dia kata, "Hei orang beriman, kalau mendengar Tuhan panggil ya ayyuhallazina amanu, buka telinga, celik mata, lapangkan dada kerana di sana ada arahan dan ada tegahan." Hmm. Iza nakahtumul mu'minat apabila kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan yang beriman. Sudah kahwin, summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Kamu dan kamu ceraikan mereka sebelum kamu menyentuhnya. Menyentuh ini bahasa Al-Quran tuan-tuan. Allah tak kata sebelum kamu sebelum kamu jima berhak. Nah, bayangkan, saya kata bayangkan. Kalaulah Tuhan sebut direct, min qabli an tujami'uhun Allahu akbar nyebri pula dalam semaya berarti qari'ah pula baca atas pentas min qabli an tujami'u ai hai nampak penak juga ayatnya sebelum kamu tak. Allah Taala guna bahasa yang lembut Allah Taala guna bahasa yang sangat lembut Tuhan kata apa min qabli an tamassuhun min qabli an tamassuhun Sebelum kamu sentuh Allahu Akbar Tengok Sebelum kamu sentuh Ini bahasa Cukup lunak Dalam Quran Dalam solat kita baca pun tenang Depan kanak-kanak pun kita baca tenang Depan wanita pun kita baca tenang Depan mak mertua Jadi kita kata Ayat ini Ayat bahasa Al-Quran Bahasa yang Allah hajar kepada kita Jangan cakap bahasa kotor Bahasa lucah Bahasa ayat 18 Kata orang jangan Haa Maka apabila kamu bercerai sebelum daripada melakukan persetubuhan. Nah, sebelum jimak dia panggil senang gitu. Ha? Apa hukum? Famalakum 'alaihinna min 'iddatin ta'tadunha maka tiadalah kamu berhak terhadap mereka mengenai sebarang edah yang kamu boleh hitungkan masanya. Edah ni kan tiga bulan. Tiga kali suci. Tiga kali khilaf situ. Jadi, tak ada iddah. Cerai hari ini, esok orang boleh masuk pinang wanita yang diceraikan itu, boleh kahwin terus. Kenapa kita nak iddah? Nah, sebab apa? Sebab apa kena iddah? Tuan-tuan kena ingat. Tujuan iddah itu, Istibra' ar-rahim. Nak pastikan bahawa tidak ada dalam rahim wanita itu benih orang lain. Kalau dia sudah bersama, dia tak timbul. Dia bukannya bersama malam ni, esok nampak lalu. Mabuk lah Cuba tanya uh, muslimat kita ni. Berapa hari baru tahu uh, ada baby? Berapa hari? lepas sebulan contohnya, woi, morning sickness. Apa dia panggil? Mabuk pagi-pagi, wek, wek. Ah, mabuk dah. Pergi hospital, p, naik dua tanda. Ah, ada baby. Jadi kita, bagaimana kita nak tahu dia ni ada baby tak ada baby? letak endah 3 kali suci, 3 kali hid tamaklah, confirm lah dia tidak ada anak, sebab Nabi kita tidak benar, seorang lelaki laki itu pergi siram pokok yang ditanam oleh orang lain faham ni bahasa kiasan la yasqi ma'ahu zar'a qairihi Nabi kata, mu jangan pergi siram pokok orang lain dengan air kamu, ha, maknanya kalaulah orang tu mengandung kau ni pergi kahwin dengan orang yang mengandung Maknanya dia pergi siram benih orang lain. Jangan. Ha, itu sebab tujuannya iddah. Tujuannya iddah sebab Allah Ta'ala nak jaga, nak pastikan rahim orang ini tidak ada anak orang lain. Nanti bertambah anak. Eh, anak aku kan anak dia tu? Nak bank kepada siapa ni? Ha, timbul masalah. Jadi bila confirm, ha, uh, bila confirm uh, naik apa ni, tak ada kosong, ha, maka barulah boleh kahwin. Itu dia panggil iddah. Baik. Oleh karena dia tidak ada indah, tidak ada perhubungan, tidak ada persamaan, maka ketika itu timbullah isu apa yang patut kita beri. Ha, nah, tengok dalam ayat. Famatti'uhun Oleh itu berilah mut'ah pemberian sagu hati. Mah kahwin berapa? 10 ribu. Kita berilah sagu hati kat dia. Apa dia sagu hati? Ambil lah 2 ribu. 8 ribu lagi aku nak cari gawai lain pula Nak kahwin dengan orang lain uh, Mu tak apalah, mu tunggu laki-laki datang Lebih-lebih lagi yang sudah ada gawai ada tunggu di belakang ni Kadang-kadang berlaku perceraian dengan sebab gangguan Daripada jantan yang ketiga Ada juga uh, Ataupun dengan sebab memang mereka tak serasi Itu pun ada Jadi kita uh, Kita apa Kita kena terima lah hakikat Perceraian itu berbagai-bagai jenis Ada orang bercerai kerana memang tak sesuai tak boleh takdir Allah Ta'ala Apa boleh buat Mereka hanya dapat angkat nikah Tapi mereka tak dapat bersama Ada orang bercerai dengan sebab Gangguan daripada jantan lain Ini yang jahat Yang ini kita Nuhasibuhu hisaban asir Kita akan buat muhasabah Dengan kumpulan ini Ada orang yang tak, Dia panggil Iradah kauniyah Kawin hari ni esok mati apa Ya, ada ramai ni anak, bau ni anak keluarga, anak kawan saya. Berapa kereta pergi kahwin Di negeri lain Saya pun tak nak sebut lah cerita ni Sedih keluarga dia pula Ayah balik sampai rumah Keluarga sana telefon Mari semula Tuk pesan Apa ni Awak anak, anak awak mati di sini Subhanallah Macam-macam Jadi kalau Baik Kita apa kita tepi yang mati dulu Kita ambil yang hidup Famati'uhunna Maka kamu berilah Sagu hati Dia panggil mut'ah ah. Berapa-berapa banyak kita nak bagi Mungkin kita kata separuh daripada hadiah yang aku bagi tu ambil lah ambil Aku tak nak lah Macam kasut, selipar, beg Apa kasut saiz orang eh, Mungkin yang kamu kahwin ni orang saiznya kecil Nanti jumpa gawe lain saiz yang besar tak, Ambil lah nah, Tapi kalau barang kemas nak minta balik boleh Sebab boleh bagi kau orang lain Jadi kita kena tengok Keadaan-keadaan uh, yang sedemikian itu Kita kata Alhamdulillah Haa Maka famati'uhunna berilah mut'ah berilah mut'ah kepada siapa? Kepada isteri yang diceraikan itu walaupun kita kata tidak ada mahkawin yang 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 jelas. Wasarrihu hmm. ah tengok satu lagi. Wasarrihu hun sarahan jamila dan lepaskan mereka dengan cara yang sebaik-baiknya. Ah, tengok nota di bawah. Dalam ayat ini ditegaskan bahawa isteri yang diceraikan sebelum disentuh, mana setubuh, tidak diwajibkan meredah dan hendak diberi saguati menurut yang sepatutnya serta dilepaskan dengan cara yang baik. Ini setengah orang ni dia cerai tapi dia ngenak, jahat. Oh, maka itu tidak boleh. Ah, baik dia. Timbul lagi ayat Quran ini ada beberapa perkara yang saya nak sebut di sini. Kata Syekh Al-Syekh Ibn Al-Arabi, Ibn Al-Arabi ada dalam. Kalau Ibnu Arabi yang tu yang, yang kontroversi tu yang duk mai wahdatul wujud apa yang ni dak ini dia panggil faqih faqih al umma al maliki ada kita di ahkam al quran dia kata apa hadhil ayat tanda ni pelajar ayat ini ha nasun fi anna la iddata fi ala mutallaqatin qabla dukhul akad nikah je cerai ijma al umma tidak ada iddah untuk ayat ini tapi kalau dia sudah bersama Walaupun sekali Wajib dia kena edah Eh sekali je semalam Testing baru Hei, Mana ada testing Maka dia kena edah Baik Kalau orang ni mati Kata Ibn Kathir Tulis Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah dalam tafsir dia kata Fama lakum alayhinna min iddatin ta'taduna Haza amrun mujma'un alihi bayinat ulama' Ijma ulama bahawa tidak ada iddah dia boleh kahwin je esok, hari ni bercerai, besok kahwin lain, tidak jadi masalah. Wala yustathna min hadha illal al ha zawjuha. Kahwin, mati. Sedih lah. Ha? Sudah akad nikah. Suami tu happy sangat bawa kereta, gila-gila bawa kereta ni. Happy ni boleh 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 dapat isteri baru sudah selfie duduk atas kereta duduk tengok selfie pokok kereta buk, pom lori datang mati ha apa jadi fa innaha <tuh> ta'tadu minhu arba'ata wa wanita itu kena beredah 4 bulan 10 hari wa illam yakun dakhala biha bil ijma walaupun belum bersetubuh tapi dia kata iddah di sini bukan iddah kerana rahim tapi iddah kerana kematian Dengar ni puan-puan Mana-mana suami yang sudah mati Mana-mana isteri yang kematian suami Walaupun sudah tua Walaupun belum disentuh Dia kena berada 4 bulan 10 hari Duduk di mana tempat berlakunya kematian itu Ini kita tidak ni Dah 2 baru sebulan baru mati Ah, eh, Anak lagi dah nak pergi rumah anak Buah lah Puah duduk seorang kat rumah Ini syariat Ini syariat Jangan langgar SOP Tuhan ini Ha, ini bahaya ni kita ni. Lagi. Maka itu kata-kata Imam Ibn Kathir. Berbezanya pandangan ulama dalam masalah ini. Timbul lagi satu soalan. Hmm. Dalam hadis, satu hadis. Tengok hadis ni. Menarik juga hadis ni untuk hukum. Wa an sahli bin sa'din. As-Sa'idi wa Abi Usaid As-Sa'idi. Oh dua orang, dua orang sahabat daripada Sa'idi belaka. Qala, Tazawwaja Nabi sallallahu alaihi wasallam Umaymah bintah Sharahil. Nabi kawin seorang perempuan nama dia Umaymah bintah Sharahil. Falamma udkhilat alaihi basata yadahu ilayha. Bila masuk Nabi nak sentuh air sudi dia. Fakanna karihat zalik. Umaymah macam tak setuju. Dia lain, kalau malu lain biasanya anak-anak gadis yang malu suami nak mari sentuh dia dia diam ya kan tak ada lah uh, tolak-tolak gitu tapi yang Umaymah ni nampak macam tak setuju karihat fa amara aba an yujhizaha wa yaksuha <tell> thawbayni <tell> raz raziqiyin maka nabi kata abu said ambil kain dua helai kain raz raziqain Oh, dia kata baju daripada kapas Cantiklah juga Bagi hadiah kepada Umaymah ini Hantar balik pada keluarga dia Habis, tak ada apa-apa Sebab Nabi tak sentuh pun dia ha, Dia tak setuju Di kita pun hadiah ini sahih dalam Bukhari Maka hadiah ini menjadi satu lagi bukti, dalil Bahawa mana-mana perempuan yang dicerai Tanpa di, tidak berlaku persetubuhan Tidak disentuh Maka ketika itu diberi yang mut'ah bagi hadiah sagu hati dan dia balik tak ada indah timbul lagi khilaf ulama dalam masalah halil khalwah qabla dukhuli bimathabatil jima' atau tidak ha, ini kena jelas dia orang ni kahwin sempat tidur beberapa malam bersama dalam sebuah bilik tapi tak ada jima' ha, anak pun nak direct bahasa takut salah faham budak ni kahwin nama apa budak ni kita kata Ha, budaklah senang lah. Ha, sebut nama-nama ke. Di kalangan lain pula contoh ni. Dia kahwin duduk sekali. Tak tahulah hak jantan ni masalah laki-laki, masalah penakut ke apa buah. Buah besar tapi takut kalau perempuan contohnya. Ha, ataupun perempuan tak ada masalah. Dia nak sentuh perempuan tu tolak tangan. Contohnya akhirnya tidur bantal lain-lain, tilam lain-lain. Tapi tidur sekali. Sebulan, dua bulan, satu bilik. Ha, adakah dia sudah dikira beredah ataupun tidak? tanpa jima dua pandangan ulama mal imam syafi'i dan imam ahmad mengatakan annal khalwa laysat kal jima khalwa saja duduk sekali bukan jima maknanya kalau bercerai pasti dua orang ni tak ada tak berlaku setubuhan maka dia pun tak ada edah tapi al hanafiyah wal malikiyah Ulama Hanafi dengan Maliki kata al-khalwa as-sahihah kal jima sebab dia pun ada asal kata iza astar sutur arhas sutur apabila orang tu masuk dalam bilik ditutup pintu tutup kain lansir kain tabir maka sudah dikira khalwah ha, sebab itulah khilaf ulama di sini hasil daripada khilaf ini terkhilaf satu benda lagi baru ni ada orang tanya soalan dalam tanya jawab uh, orang ni orang tua kahwin orang tua kahwin tua tua semati kahwin dan dia pun tak boleh nak nak jimak memang tak boleh dah dia kata tak valid dah kahwin tu saja yang orang panggil nak buat khidmat kepada orang tua anak dia kahwinkan dengan makcik ni adakah anak makcik ni jadi rabibah ataupun tidak jadi rabibah ataupun tidak mana jadi anak tiri dia yang haram dia kahwin jadi mahram dia ataupun tidak akhilah ulama jadi ulama yang mengatakan al khalwah laisat kal jima maka anak dia tidak rabibah bagi mazhab yang mengatakan al khalwah sahih hakal jima maka jadi rabibah Mungkin kita boleh panjangkan dalam tanya jawab nanti uh, insyaallah. Baiklah para pelajar sekalian, hukum ni kalau kita buka bab fiqh dia pergi panjang tapi kalau kita uh, cokak untuk tafsir uh, bolehlah kita faham suasana. Tamaklah setakat itu dulu.